Okay. Terus, bagi terus. Oh, dapat telur. Hmm. Ha. Ah. Ha. Ikut Mekah. Okey. Boleh ke? Mana boleh? Boleh. Tu boleh eh. Ha lah boleh lah. Boleh boleh. Mekah punya lah. Ukur ukur ukur. Macam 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 buat lagi. Lagi. Wow, batu banyak. Okey. Go go go. Mana batu banyak? Ayuh ni. Go go go. Ni kat mata tak ada mana? Mata buku. Oh. Wow, banyak ah dapat. Oh, benda tu boleh pukul eh. Mama tak tahu. Tu ada batu besar tu, sana. Ha. Tu ada batu. Alamak, mana? Oh, dia lari, lari. Tak boleh lawan. Dia kuat. Lari, lari. Lari. Dia kuat, dia kuat. Lari, Mika. Sini, ikut rumah. Baik. Alah, Mika mati. Aduh, Mika mati. Aduh. Ai, beg Mika dekat sini. Sekejap. Pergi ambil beg. Kam. Ikut rumah. Ambil beg. Oh, tak boleh lagi. Dia pukul rumah. Bodoh. Boleh lah bunuh dia. Boleh, boleh. Lah, dia tak kuat pun Mika. Jom, jom. Jom ambil beg Mika. Nampak? Ada cahaya. Pergi ambil beg Mika. Ambil beg Mika. Ambil beg Mika. Hey! Ambil Mika tu kat cahaya tu. Nampak? Ada lampu. Tu beg Mika. Tu lampu. Nampak? Dia ambil beg Mika. Mari ikut Mika. Nampak? Lampu. Bukan. Depan, tengok depan, tengok depan, tengok depan. Bukan mama, tengok depan. Eh, pusing sana. Sana, sana. Ha tu, nampak ada lampu. Nampak? Ha ikut, tu beg Mika. Ambil. Tu, ambil. Ambil beg Mika. Ambil. Nanti barang Mika hilang. Ambil. Tekan triangle. Keluar. Ha, tu. Ha, ambil. Ha, dah. Patah lari, lari, lari. Jom. Jangan duduk situ lama-lama, nanti mati. Dah apa, boleh lawan. Dia tak kuat. Dah ada pedang ni, kuat. Faham? Jom, jom. Pecah batu kat rumah. Batu. Batu, batu. Pecah batu. Mana batu Mika? Jom. Orang rumah. Ni batu. Ha. Ha, jom. Tak tak boleh pakai pedang. Pakai pickaxe. Pickaxe. Ha. Kan, lagi satu. Ha, yang tu. Ha, good. Mika ambil. Okay. Ha, Mika ada banyak. Mama ada banyak ke? Banyak. Okey. Okey, jom balik. Jom. Jom. Jom ah balik nak naik level. Jom. Jom. Lari, jom. Balik. Nanti hati yang. Kalau nak lari tolak ke depan ke? Sini. Ke? Tolak ke depan sini. Tu lari. Nampak. Okey. Jap. Jom, jom, jom. Okey. Yeay. Bagi batu apa? Mana batu? Tak nak? Tak nak bagi? Okey, okey. Tak apa, tak apa. Kita buat rumah baru. Ni nak buat rumah besar sikit tak? Ni, nampak nanti tak? Nah, ni, macam ni. Kan? Rumah Syah sikit. Nampak? Tapi kena cari kayu lah. Jom. Jom. Ah, okey. Ah,
Okay. Alright. Jap. Mana buat rumah besar. Untuk kita lah. Nah. Tu. Jap, mana ia?
Hmm. Ah, tu simpan ni ke? Ah. Ha, okey, good. Ah. Okey. Nak meja tak? Kita buat meja. Kat meja. Oh, tak cukup kayu lah. Makan ni cari kayu. Jom, cari kayu. Kayu dah habis lah banyak buat rumah. Rubuh lah. Oh. Eh, pokok tu tak boleh lah. Kau apa? Tak kat ayam. Kau apa tak kat ayam? Kau dah penat ke? Kau dah penat ke nak rehat? Kau mungkin penat orang main dia sini sekejap. Orang main dia sini. Penat? Ha? Nak main apa? Ha? Tak faham? Oh, pergi main. Sekejap. Bagi mau buat dulu. Sekejap. Bagi mau buat dulu. Tadi mana nak buat apa? Mama lupa dah. Mana nak buat apa ni? Bukan, mama nak buat apa ni? Mama kata nak kayu buat apa ni? Mama tak ingat. Kayu. Meja. Ah, ya. Mama nak buat meja tu. Bagi masak meja. Okey. Nah, meja ni. Dah tu. Ada meja ni. Kusi. Nak buat kusi. Kusi. Ha, kau boleh duduk. Mama salah letak. Ai mau letak atas meja. Mama salah letak. Mika, apa bau ni pecah ni? Oh, dah patah eh. Nak pisau baru tak? Ni, ambil. Nah. Nah, ambil. Pisau baru. Ambil. Tu ambil. Ambil tu. Ambil lah. Dah. Okey, jom. Macam mana? Mari sini. Mari sekejap. Mari sekejap. Nanti makan dulu sabar ni. Dah mati. Mika dah mati dah. Nanti sekejap. Mika tak ada makanan. Makan dulu lah. Nanti dia mati lah. Sabar. Sekejap eh. Makanan pun tak ada. Sekejap. Ini asyik pun. Can we save? How will we save the game? Oh, dia nak mati lah. Lapar ni lah. Sekejap. Mama makan dulu satu. Tak ada. Mama makan je lah. You are hungry. Makanlah, jagalah. Hati-hati lah. Sekejap lah. Tak nak Mika mati lah. Okay. Okay. Okay, dah. Dah buat. Dah, pergi main. Mama mungkin nak main. Okay. Dah. Dapat ni. Bintang. Kita dah awal dapat ni.
Ha, muka dapat ke? Ha, mana yang tak dapat? Kata tak dapat. Dapat ke? Ha. Tekan next. X, X, X. Tekan X. Okay. Sweep. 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 Dah. Main, main sweep ni. Mama, kejap, kejap. Bagi mak keluar. Mama tak nak main sweep ni. Ya? Yeah. Okay, dah. Bukan main seorang. Okay, boleh. Pelan sikit. Thank you. Mana? Oh, air dan sulit. Muka tak ada lah mama main tadi. Ibi. Tak ada. Budak tu hack tak ada lah video mama main yang Muka. Tak ada.